Sebab tuanku dah kerja 3 hari berturut-turut. Tuanku boleh siapkan satu lagi kes. Gerai tak pernah berehat dan beta pun sama. Tuanku diperlukan di markah. Ada kecurian dah berlaku. Takkan lama. Guakar. Kuskup hebat. Ya, kuskup. Penyiasat di Peru. Ya, kuskup. Krong monyet di sisi. Ya, kuskup. Ketanya mencegah. Okay, untuk cool.